Kadir bin Abdul Aziz, Datuk Bandar Kuala Lumpur merangkap penawar ikatan. Yang berbahagia Datuk Haji Mahdi bin Cik Ngah, Presiden Ikatan. Yang berbahagia Datuk Haji Syahrul bin Ujang, Naib Presiden Ikatan. Yang berbahagia Datuk Haji Muhammad Najib bin Muhammad, Pengarah Eksekutif Perancangan DBKL. Yang berbahagia Datuk Haji Abdul Samad bin Lok Pihi, Pengarah Eksekutif Pengurusan DBKL. Yang berbahagia Datuk Seri Syed Effendi Ali bin Syed Abid Ali, Pengarah Eksekutif Pengurusan Projek DBKL. Yang berusaha ketua-ketua jabatan DBKL, ahli-ahli jawatankuasa Induk Ikatan, seterusnya hadir-hadirat ahli ikatan yang dihormati sekalian. Mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultan. Ya Allah, Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sempena bulan Ramadan yang mulia ini, kami menzahirkan kesyukuran kami kerana dengan berkat dan limpah kurniamu, ya Allah, dapatlah kami berkumpul pada hari yang indah ini, sempena mesyuarat agung Ikatan Pegawai Kanan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur bagi tahun 2016. Allahumma ya Allahu ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, sesungguhnya dengan izinmu jualah dapatlah kami mengatur serta bermusyawarah selaku penaung Ikatan Pegawai Perikanan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Yang bahagia Datuk Haji Syahrul Hujang, Timbalan Presiden Ikatan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Datuk Seri, Datuk-Datuk Pegawai Eksekutif Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, pengarah-pengarah jabatan, tuan-tuan dan perempuan ahli-ahli ikatan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera. Terlebih dahulu, saya menjatuhkan kesyukuran kehadrat ilahi kerana dengan izin dan limpahnya jua dapat kita bersama-sama hadir dalam mesyuarat Agung Ikatan Pegawai Kanan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur kali yang ke-18 pada pagi ini. Dan saya juga mewakili seluruh ahli ikatan merakamkan setinggi-tinggi peragaan dan juga ucapan terima kasih kepada Yang Bahagia Datuk Seri Haji Muhammad Amin Nordin Abdul Aziz Datuk Bandar Kuala Lumpur atas kesudian Yang Bahagia Datuk Seri meluangkan masa untuk hadir merasmikan Mesyuarat Agung Ikatan Pegawai Kanan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur kali yang ke-14 ini. Walaupun saya tahu Yang Bahagia Datuk Seri begitu sibuk dengan komitmen tugasan harian. Saya juga ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada semua ahli jawatankuasa Induk Ikatan, khususnya seksi 2014-2016 yang telah berjaya mengatur majlis ini dengan jayanya. Saya sedar walaupun ahli-ahli jawatankuasa ini masing-masing sibuk dan mempunyai komitmen terhadap tugas seharian, namun mereka masih mampu membahagikan masa dan mungkin membuat beberapa pengorbanan masa keluarga mereka untuk involve dan merancang serta mengatur pelbagai program untuk, dan juga aktiviti untuk kita semua. Tidak dilupakan, ucapan terima kasih juga atas kehadiran semua ahli-ahli ikatan yang saya jangka ini rekodlah kehadiran pada hari ini. Mungkin kerana bulan puasa, lain kali kita nak buat mesyuarat agung kepada presiden yang baru, nanti kita buat bulan puasa. Terima kasih kepada semua yang hadir. Dan saya yakin kehadiran tuan-tuan dan puan-puan semua akan memberi satu harapan kepada AJK yang baru untuk memberi satu komitmen yang tinggi untuk merencana dan juga menyediakan program-program yang sesuai untuk semua ahli semasa mereka menduduki AJK yang akan datang nanti. Dan saya yakin juga dengan kehadiran yang ramai ini juga selain daripada memberi satu pembakar kepada AJK yang baru, ia juga menunjukkan bahawa satu harapan daripada ahli-ahli semua terhadap ikatan untuk sama-sama merancang dan menyediakan program-program yang beri faedah kepada mereka. Tuan-tuan dan puan-puan yang hadirin sekalian, untuk makluman, mesyuarat kita pada pagi ini ataupun mesyuarat agung ini merupakan mesyuarat agung terlibat dengan pemilihan ahli jawatankuasa induk yang baru yang ada dimuatkan di dalam agenda mesyuarat kita pada pagi ini. Dan pada hari ini saya harap
Saudari yang tuan-tuan dan puan yang hadir ni hendaklah duduk di sini dan membuat satu keputusan untuk memilih bakal presiden dan juga ahli-ahli jawatankuasa yang baru. Saya yakin dengan kehadiran yang ramai ini kita akan mempunyai, kita tidak ada kekurangan pemimpin di dalam negeri Kuala Lumpur ini. Saya yakin pada hari ini kita akan cari, akan dapat mencari satu presiden yang baru dan juga anggota-anggota yang bersama beliau untuk meneruskan kerja kepimpinan untuk ikatan ini di bawah jawatankuasa induk yang baru bagi sesi 2016 sehingga 2018. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian, kita singkap kembali apa yang telah kita laksanakan sebagai sesi sepanjang sesi 2014 dan 2016. Didapati 15 program utama telah pun dilaksanakan dalam tempoh 2 tahun tersebut. Laporan mengenai perincian program dan juga aktiviti, saya mohon tuan-tuan dan puan-puan rujuk kepada laporan yang telah disediakan yang ia akan dibentangkan oleh pihak Setiausaha Kehormat sebentar lagi. Di samping itu juga, untuk makluman tuan-tuan juga, dalam sesi ini ikatan dalam kita menguruskan program-program untuk sesi 2014-2016 ini, kita dapat sedikit special daripada tahun-tahun yang sebelumnya, di mana kita dapati program-program yang kita anjurkan telah mendapat satu sokongan yang kuat daripada lain-lain agensi kerajaan, termasuk beberapa PBT yang sama-sama membantu ikatan untuk melaksanakan program tersebut. Jadi untuk itu saya ingin juga highlight agensi-agensi yang terlibat. Yang pertamanya adalah Persatuan Bekas Pegawai Kanan dan Bandar Kuala Lumpur, Perkasa, terlibat dengan kita dalam program kita mengatur 15 program tersebut. Kementerian Wilayah Persatuan yang juga terlibat, dan Bandar Raya of course terlibat dalam bantu menyempurnakan program-program tersebut. Yang lebih penting lagi ialah kita mendapat kerjasama yang baik daripada dua PBT, satunya daripada Majlis Bandar Raya Pulau Pinang semasa kita mengadakan program di Pulau Pinang, dan juga Majlis Bandar Raya Melaka Bersejarah. So, tindakan yang kita laksanakan ini, kesepaduan dan juga sokongan yang diberi ini, saya rasa dalam masa-masa yang akan datang ia boleh juga kita perkuatkan lagi supaya program yang akan dilaksanakan itu mendapat kejayaan yang baik. Di samping itu juga, sokongan ini saya kira ia juga boleh memberikan satu jalinan hubungan silaturahim yang baik dan juga memberi bantuan kepada kita semua, tuan-tuan dan puan-puan, untuk menggunakan silaturahim itu untuk memudahkan perjalanan urusan kerja yang terlibat dengan mereka. So, itu merupakan satu kebaikan kalau jalinan ini dapat diteruskan, dan saya yakin ia akan memberi satu kebaikan yang amat diperlukan. Pada ketika ini, untuk makluman semua, jumlah ahli ikatan ada seramai 403 orang. Berbanding dengan jumlah ahli ikatan sehingga Disember 2015, iaitu seramai 432 orang. Kira-kira ada penurunan sebanyak 29 orang. Penurunan bilangan ahli ini berlaku kerana sedar tak sedar ia berpunca daripada agak ramai ahli-ahli kita yang telah bersara wajib. Jadi tugas ahli AJK yang baru ini memastikan sebab bila ada yang bersara wajib, sudah tentu akan ada pegawai baru yang dilantik, maka AJK yang baru hendaklah membuat satu kerja promosi yang lebih untuk pastikan semua ahli-ahli baru ini isikan balik kekosongan yang telah pun dikosongkan oleh pihak pegawai-pegawai yang bersara wajib. Jadi mungkin boleh saya cadangkan di sini juga, kalau ada kita pindah ke punya perlembagaan untuk menjadikan pegawai-pegawai kanan Division A di BKL ni wajib menjadi ahli ikatan, kalau itu boleh dipersetujui. Itu cadangan daripada saya lah. Sehingga kini saya dapat lihat juga semasa menerajui ikatan,
Saya rasa ikatan bukan saja menjadi nadi penggerak dalam khidmat kemasyarakatan, juga menjadi nadi penggerak kepada khidmat kemasyarakatan. Seperti kita laksanakan satu program yang juga terlibat secara langsung dengan Datuk Bandar sendiri, di mana kita membantu masa-masa banjir di Pantai Timur pada tahun 2015 dan melaksanakan juga program untuk ahli-ahli yang boleh juga membawa beberapa pendapatan baru untuk persatuan kita. Dan program-program yang membawa dana baru ini ialah seperti kita menjadi pengurus kepada seminar pembangunan bandaraya. Saya rasa ini telah pun 2-3 tahun dilaksanakan oleh pihak ikatan. Nanti kita dapat lihat dalam pembentangan kewangan kita sejauh mana pembangunan seminar yang kita uruskan ini menjana pendapatan. Yang kedua, kita juga mendapat tapak. Terima kasih yang bahagia Datuk Dr. Wanda membenarkan kita dapat satu tapak untuk papan iklan luar. First time saya rasa kita diberi kemudahan ini, dan insyaAllah AJK yang baru sila pastikan kita boleh sewa atau menguruskan papan iklan ini supaya dapat menjana hasil yang terbaik. Dan yang ketiga juga dengan persetujuan Datuk Bandar, kita diberikan ruang khas di bangunan yang sedang di naik taraf di Jalan Tansi, iaitu di bangunan warisan sebelah pada Bank Rakyat, juga mempunyai satu ruang khas. Dan sejangka ruang khas ini akan ada ruang yang lebih untuk kita nanti boleh sewa untuk aktiviti-aktiviti yang bersesuaian, kemungkinan boleh jadikan sebagai ruang pameran. Dan kalau itu boleh berlaku, maka ia juga boleh menjana pendapatan tambahan kepada pihak ikatan ini. Tuan-tuan dan puan-puan, saya tidak bercadang untuk menghurai satu persatu, memadai melihat kepada laporan tahunan. Saya rasa laporan tahunan pun nampak cantik. Kali yang pertama kita hasilkan laporan tahunan berjilid, melebihi, lebih cantik sikit daripada Co-op dan Bandaraya Kuala Lumpur lah. Jadi ini satu kejayaan bagi pihak AJK 2014-2016. Akhir kata, saya menyusun 10 jari memohon ampun dan maaf atas kelemahan dan juga kekurangan sepanjang saya menggalas amanah yang besar ini sebagai Presiden Ikatan. Dan saya berharap agar ahli jawatankuasa yang bakal dilantik akan meneruskan usaha dan juga mencetuskan mungkin ada idea-idea tambahan yang baru yang lebih bernas agar ikatan terus gemilang. Selamat berpuasa. Sekian. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Ramadan. Pertamanya saya ingin mengucapkan berbanyak terima kasih di atas kesediaan ikatan menjemput saya pada pagi ini untuk sempena mesyuarat agung tahunan ikatan pada kali ini. Saya juga amat berbesar hati kerana saya dapat lihat begitu ramai ahli-ahli ikatan yang dapat hadir pada mesyuarat agung ini, yang mana itulah yang kita kendaki, iaitu support daripada semua pegawai dalam berpersatuan iaitu ikatan. Tiada lagi persatuan yang relevan dalam kita sebagai pegawai di BKL, iaitu yang paling dekat dengan kita adalah ikatan. Seperti mana yang kita lihat, pegawai takbir dan diplomatik dia ada persatuan PPTD ya. Dan kita dapat lihat beberapa persatuan lain seperti persatuan pegawai-pegawai kanan, lembaga hasil dalam negeri, dan banyak lagi agensi-agensi yang mempunyai persatuan yang begitu aktif yang telah menaikkan nama perkhidmatan-perkhidmatan mereka dalam agensi-agensi mereka itu sendiri. Dan dengan sebab itu, kita sebagai pegawai-pegawai kanan di BKL hendaklah menyertai persatuan ikatan ini. Dan dengan itu saya bersetuju kalau boleh kita wajibkan semua pegawai-pegawai di BKL yang berkhidmat dengan di BKL, dia secara automatik akan menjadi ahli ikatan, dan potonglah duit mereka yang tak banyak. Kita
Jadi yang ini terus saya buat pesan lah, otomatik. Dia masuk saja, dia nak jadi pegawai di BKL, dia terus akan jadi ahli ikatan. Jadi kalau empat, kita ada berapa pegawai? Kalau kita ada 450 pegawai, 450 pegawai itulah akan jadi ikatan yang akan membawa nama ikatan ini ke merata tempat lah, ya. Dan saya rasa ikatan ini sangat penting, oleh kerana kita sebagai pegawai perlu dididik, sebab untuk menjadi pegawai yang daripada mula bekerja sampailah nak pencin, kita kena didik pegawai-pegawai ini untuk menjadi lebih komposer, lebih berketampilan, lebih berdaya maju, pemikiran yang matang, pemikiran yang open, ada teamwork. Dan kita kena bekerja macam ini, kita tak boleh work alone. Dan kalau dalam satu organisasi kita bekerja sendiri, kita muka kita tak nampak, orang tak kenal kita, dan difficult untuk kita nak menjalankan suatu tugas. Tugas kita ni sebagai satu team, di mana kita kena kenal antara satu sama lain. Tambahan pula, kita ni unik. Kita ada daripada, apa orang kata, daripada orang nak bersalin tu sampai orang nak mati, kita jaga. Bermakna kita ni, semua kita ada. Kita ada doktor, kita ada engineer, kita ada accountant, kita ada QS. Tak ada di lain-lain tempat yang ada organisasi macam kita. Dan kita mempunyai jurusan pegawai yang berlainan latar belakang, berlainan kelulusan. Tetapi kalau kita masuk dalam ikatan, kita akan dapat kenal sama satu dengan lain, dan pemikiran kita akan berubah daripada pemikiran yang silo. Umpamanya kalau saya ambil seorang doktor yang tugas dia hanya berjumpa dengan patient, dia jumpa dengan patient, setiap hari dia jumpa patient, dia tak kenal pegawai lain, dia tak kenal engineer, dia tak kenal pegawai tadbir. Jadi dia kena masuk ikatan supaya dia kenal lain-lain pegawai itu. Jadi kalau dia nak minta pertolongan, dia perlu kerjasama dan perlu nak pergi berjalan, nak tunjukkan bakat, mungkin dia ada bakat yang tersendiri, dia kena masuk dalam ikatan ini. Yang saya rasa sejak mula saya masuk ikatan, dia memainkan peranan yang besar dalam organisasi seperti DBKL, yang mana saya rasa ikatan telah banyak memainkan peranan, seperti mana Presiden Ikatan sebutkan tadi, mereka pergi ke Terengganu untuk membantu mangsa banjir, dia pergi lawatan ke negeri-negeri, ke PPT-PPT, dia buat seminar. Dan pada satu masa dulu, kita ada buat pelbagai lawatan ke PPT-PPT seperti Melaka, Johor Bahru, lawatan bersukan, ya. Dan juga kita ada majlis-majlis makan malam, yang mana kita dapat lihat ada di antara kalangan tuan-tuan dan perempuan ini boleh menyanyi, boleh bermain gitar, boleh bertasdik, macam-macam lah. Saya rasa di kalangan tuan-tuan memang ada pelbagai kelebihan, keistimewaan. Tetapi nak tunjuk kat keluarga dah boring dah, kena tunjuk dengan kita orang ni. Jadi saya berharap dapat diaturkan satu majlis di mana bakat-bakat tu hendaklah dikeluarkan, dilontarkan. Siapa yang ada, yang pandai menyanyi tu, lontarkan. Siapa yang pandai main gitar tu, tunjukkan. Siapa yang pandai jadi juru acara tu, tunjukkan. Jadi kita nak lebih versatile sebagai pegawai ni. Bukan kita bekerja ni tak habis-habis. It will never end. Kita nak ada pegawai yang serba boleh. Yang mana kalau kita dapat bercampur dalam program-program ikatan ini, kita fikiran kita akan lebih luas, kita akan dapat berkenalan dengan lebih rapat lagi antara engineer, doktor, pegawai tadbir. Kita akan dapat lebih bekerja sebagai satu tim. Dan setakat ini saya nampak lihat Bandar Kuala Lumpur ini telah begitu maju berbanding dengan 10-20 tahun dulu. Saya dapat banyak lawatan daripada luar negeri, daripada China, daripada UK, daripada Australia. Mereka memang kagum tentang keindahan Kuala Lumpur, dan ini semua adalah hasil daripada usaha-usaha kita dan tuan-tuan daripada pelbagai latar belakang ini telah membangunkan Kuala Lumpur, telah menjaga Kuala Lumpur dengan begitu cantik sampai dalam keadaan sekarang yang Kuala Lumpur yang boleh kita megah, yang setanding. Kalau kita umpamanya kita nak IT center kita tu antara yang terbaik. Saya baru pergi ke Sydney dengan Melbourne tu, IT center dia tu, alamak, jauh beza daripada kita. Kita the most modern, the
the most apa ni sophisticated. Cuma kita nak pegawai kita ni lebih menggunakan apa ni ITIS punya CCTV ni lebih lebih concentrate lah, lebih digunakan. Yang itu yang kita kurang. Kita banyak infrastruktur, infrastruktur kita CCTV ni yang terbaik, tetapi kita yang mengawal, yang monitor ni tak sampai ke peringkat yang lebih baik lah. Sebab mereka tu sehingga dapat digunakan dengan lebih berkesan, kemungkinan kepakaran mereka lebih tinggi, ya. Jadi dalam hubungan ini, pada pagi ini kita dapat lihat dengan kehadiran yang ramai ini, kita akan memilih satu jawatan kuasa ikatan yang baru. Tapi saya tak lupa kepada jawatan kuasa yang lama yang diterjui oleh Datuk Haji Mahdi ini, saya mengucapkan setinggi-tinggi tahniah dan setinggi-tinggi penghargaan, ya, kerana telah banyak menabuhkan bakti dalam usaha membawa ikatan ke peringkat yang lebih tinggi lagi. Dan sebenarnya ikatan ini dicemburui oleh banyak agensi yang lain lah, ya. Saya ni diminta untuk membaca petikan ini. Menjalankan tugas, tahan beragas. Menjalankan amanah, tahan dilapah. Menjalankan yang hak, tahan diinjak. Menunaikan janji, tahan dikeji. Membela rakyat, tahan dikerat. Membela bangsa, tahan binasa. Membela negeri, tahan mati. Menolong, tak harap sanjung. Berbudi, tak harap puji. Berkorban, tak harap imbahan. Bekerja, tak harap upah. Memberi, tak harap diganti. Mengajar, tak harap ganjar. Jadi pepatah ini sangat mendalam, bermakna kita sebagai pegawai GBKL kena buat voluntary work jugalah. Apabila kita masuk dalam ikatan ni, ada beberapa perkara yang kita buat secara voluntary untuk kebaikan, sama ada kebajikan kaki tangan ataupun kebajikan luar, warga Malaysia lah, ya, atau warga kota. Jadi kegiatan berpersatuan ini sangat penting dalam kita bertugas di Dewan Belia Kuala Lumpur. Dan saya percaya apabila kita pastikan semua ahli-ahli ikatan ini, pegawai-pegawai GBKL menjadi ahli ikatan, kita harap kita dapat menjadikan satu program tahunan kepada pegawai-pegawai kita, iaitu sama ada lawatan, program sosial, ibadat, seminar dan sebagainya, supaya ahli-ahli ikatan ini dapat merasakan bahawa ikatan ini lebih aktif, lebih berdaya maju dan banyak memberi ruang dan peluang kepada pegawai-pegawai kita untuk mendapat pengalaman serta menunjukkan kepakaran mereka dalam pelbagai bidang yang saya sebutkan tadi. Jadi sebelum saya mengakhiri ucapan saya, pertamanya adalah saya rasa ikatan perlulah menambahkan hasil, mencari dana untuk menambahkan lagi tabung kewangan mereka di samping bantuan daripada DBKL. Jadi saya percaya, saya berharap bukan satu saja iklan yang patut kita beri kepada ikatan ni. Jadi saya minta kalau boleh dipertimbangkan lain-lain tapak untuk ikatan ini menambah kewangan dia, ya. Dan yang kedua itu adalah kepada jawatan kuasa baru yang dilantik, kita mesti memberi sepenuh sokongan kepada apa ni, kepada jawatan kuasa baru yang akan dilantik, dan supaya jawatan kuasa baru ini dapat memikirkan program-program yang dapat dinikmati oleh ahli-ahli ikatan lah pada masa akan datang, untuk tempoh 2 tahun akan datang. Jadi kita berharap dengan kita berpersatuan seperti ikatan ini, kita akan dapat melahirkan pegawai-pegawai DBK yang lebih baik, lebih maju lagi dan lebih disegani oleh lain-lain perkhidmatan awam di Malaysia. Dan saya setakat ini sangat bangga dengan
nama pegawai di BKL saja memang lain-lain PBT seperti badan berkanun tu. Tempoh hari kita ada satu sesi mesyuarat badan-badan berkanun di Melaka yang mana saya telah hadiri program tersebut, dan mereka memang kagum apabila sebut saja di Kuala Lumpur, mereka rasa muka mereka mencemek, bertandakan bahawa ini susah nak kalahkan lah. Ya, ya, jadi saya juga dapati mereka-mereka itu memerlukan DBKL dalam pelbagai acara program ini. DBKL merupakan satu apa badan yang sangat mereka sekali, dan mereka memang sentiasa meminta pertolongan. Jadi sebelum saya mengakhiri ucapan saya mengambil kesempatan mengucapkan salam Ramadan dan selamat menjalani ibadat puasa. Dan dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan mesyuarat agung Ikatan Pegawai Kanan Dewan Pegawai Kuala Lumpur kali ke-18. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikatan kali ini akan dimulakan dengan tayangan montaj imbas mula ataupun throwback sesi mesyuarat agung kali yang ke-17. Sama-sama kita saksikan. Pegawai Kanan Dewan Pegawai Kuala Lumpur kali ke-17. Untuk maklumat yang bagi Datuk, Datuk Seri, Datuk-Datuk dan ahli-ahli ikatan yang dihormati sekalian, mesyuarat agung Ikatan Pegawai Kanan Dewan Pegawai Kuala Lumpur kali ke-17 telah diadakan pada 13 Mac 2014 bersamaan hari Khamis, bermula jam 1 tengah hari hingga 2 setengah petang, bertempat di Dewan Megapoli tingkat 30 yang dipengerusikan oleh Tuan Haji Adnan bin Suratman. Dan jumlah kehadiran ahli ikatan yang hadir pada mesyuarat agung berkenaan adalah seramai 150 orang. Jadi tuan-tuan dan puan boleh rujuk juga dalam buku laporan yang diedarkan sebelum mesyuarat ini berlangsung. Okey, agenda yang pertama ialah pelantikan pengerusi mesyuarat sementara dan dua pencatat unit. Encik Alias bin Maju telah mencadangkan supaya Tuan Haji Adnan bin Suratman dilantik sebagai pengerusi sementara. Mesyuarat bersetuju 11 suara dengan cadangan tersebut. Encik Muhammad Azmil bin Abdul Hamid mencadangkan Encik Nakib bin Hamdan sebagai pencatat unit. Mesyuarat menyokong cadangan tersebut. Bagi agenda kedua adalah pengesahan minit mesyuarat agung tahunan kali ke-16. Minit mesyuarat telah disemak oleh ahli ikatan yang hadir dan tiada sebarang pindaan. Tuan Pengerusi memohon pengesahan daripada ahli, dan Cik G. Ramarau mencadangkan minit mesyuarat disahkan dan disokong oleh Puan Nur Rafidah binti Abdul Rashid. Seterusnya, agenda ketiga, pembentangan laporan aktiviti tahunan ikatan. Tuan Pengerusi menjemput setiausaha korak membentangkan laporan aktiviti tahunan ikatan 2008 hingga 2013. Sebanyak 49 aktiviti telah dijalankan sepanjang tempoh tersebut, dan antara aktiviti yang telah dibentangkan adalah laporan kunjung hormat AJK Induk Ikatan ke Pejabat Datuk Bandar dan Pejabat Menteri Wilayah Persekutuan. Seterusnya, aktiviti lain adalah kursus bimbingan anak-anak ikatan, jamuan adifikir di Hotel Crown Plaza Kuala Lumpur, Hari Sukan Satu Ikatan Satu di BKL, Majlis Meraihkan Anak-anak Ikatan, Majlis Jamuan Haiti Meraihkan Penganugerahan Pingat Ahli Ikatan, Seminar Pemantapan Pelaksanaan OSC dan Course Submission, Lawatan Sambil Belajar ke Singapura, Bengkel Asas Fotografi, Malam Retro Ikatan, Majlis Ramah Mesra Warga Emas Sri Kembangan, lawatan sambil bercuti ke Hong Kong dan Macau, sumbangan ikatan, cenderahati ikatan dan email Facebook ikatan. Dan buat masa tersebut, tiada sebarang isu dibincangkan, dan Puan Rosnita binti Talib telah mencadangkan agenda ini diterima dan disokong oleh Puan Zulida binti Hashim. Seterusnya, agenda empat adalah pembentangan laporan penyata keuangan tahunan ikatan. Bendahari Ikatan membentangkan laporan penyata keuangan tahunan ikatan dan pada tahun 2008 hingga 2013. Bendahari memaklumkan bahawa kunci kira-kira penyata pendapatan dan perbelanjaan, penyata penerimaan dan pembayaran ikatan telah disemak dan disahkan oleh pemeriksa kira-kira ikatan. Tiada sebarang pindaan dan persoalan daripada ahli.
Laporan keuangan berakhir 31 Disember 2013 dicadangkan diterima oleh Encik Muhammad Nizami bin Jamaluddin dan disokong oleh Encik Muhammad Fauzi bin Ahmad. Agenda kelima adalah pembubaran AJK Ikatan sesi 2008 hingga 2014 dan pemilihan jawatankuasa Ikatan sesi 2014 hingga 2016. Fungsi mesyuarat memaklumkan pembubaran AJK Ikatan sesi 2008 hingga 2014 dan membuka peluang kepada ahli dan pelantikan AJK Ikatan baru sesi 2014 hingga 2016. Jawatankuasa yang ditandakan adalah presiden, seorang presiden, seorang naib presiden, seorang setiausaha kehormat, seorang bendahari, 6 orang ahli jawatankuasa yang baru, 3 orang pemegang sekiranya, 3 orang pemegang amanah. Berdasarkan kepada keputusan undian berikut, adalah calon yang dilantik sebagai AJK Ikatan sesi 2014 hingga 2016, iaitu presiden dan naib presiden adalah seperti berikut ya, yang berbahagia Datuk Haji Mahdi bin Cingah dengan undian sebanyak 30 undian dan dilantik sebagai presiden. Tuan Haji Syahrul bin Ujang, jumlah undian adalah 21 undian. Dan untuk setiausaha kehormat dibenahi oleh saya sendiri dengan undian sebanyak 29. Dan untuk bendahari adalah Encik Wan Ahmad Khairul dan bin Wan Hussein dengan menang undian sebanyak 42 undian. Sementara untuk 6 orang ahli jawatankuasa baru adalah Encik Alas bin Marjo menerima undian sebanyak 21 undian, Encik Khairul Anwar bin Mat Juli 18 undian, Puan Zulidah binti Hashim 16 undian, Puan Rusnidah binti Talib 16 undian, Encik Nakib bin Hamdan 14 undian dan Encik Muhammad Muzamil bin Jamaluddin 14 undian. Sementara 3 orang pemeriksa kira-kira dan 3 orang pemegang amanah adalah Puan Nur Rafidah binti Abdul Rashid 32 undian, Cik Nur Hasina binti Nordin 27 undian, Tuan Haji Anwar bin Mat Zain 16 undian, SR Kamal Zaman bin Mat Saleh 15 undian dan Puan Siti Maizun binti Arsyad 11 undian serta Encik Ismadi bin Sakirin 8 undian. Seterusnya adalah agenda 6, usul ahli ikatan. Encik Abdul Aziz bin Yusof mencadangkan supaya Datuk Bandar Kuala Lumpur mempertimbangkan semula berkenaan sumbangan kepada ikatan seperti tahun-tahun sebelumnya. Ini merupakan tanda sokongan kepada Persatuan Pegawai untuk terus kiat aktif dalam menjalankan aktiviti. Cadangan tersebut disokong oleh Encik G. Ramaram. Pengerusi mengambil maklum dan menyerahkan perkara tersebut kepada perkhidmatan pentadbiran AJK Ikatan sesi 2014 hingga 2016 untuk penyelesaian selanjutnya. Dan akhir sekali agenda ketujuh, ucapan penangguhan Presiden Ikatan sesi 2014 hingga 2016. Tuan Pengerusi sementara memohon maaf di atas kelemahan beliau sekiranya ada ketika mempengerusikan mesyuarat agung tersebut, dan kemudian sebelum mesyuarat ditangguhkan pada jam 2.30 petang, dan bagi Datuk Mahdi bin Cengah selaku Presiden Ikatan yang baru dijemput untuk menyampaikan ucapan penangguhan. Di dalam ucapan ringkas beliau berbesar hati dan berterima kasih kerana sekali lagi beliau dilantik, diberi kepercayaan untuk terus memimpin ikatan bagi sesi 2014 hingga 2016. Beliau berjanji melalui pelantikan AJK Ikatan sesi baru, program dan aktiviti ikatan akan digerakkan lebih proaktif dan kreatif. Yang berbahagia Datuk Mahdi bin Cik Ngah juga menyeru semua ahli untuk bekerjasama dalam menjayakan aktiviti yang bakal dianjurkan di masa akan datang dan agar kesinambungan matlamat ikatan dapat diteruskan dengan jayanya. Mesyuarat telah tamat pada jam 2.30 petang. Okey, selanjutnya saya akan bentangkan berkaitan dengan laporan aktiviti tahunan 2014 hingga 2016. Sebanyak 7 program telah dianjurkan oleh ikatan pada tahun 2014. Program pertama dimulakan dengan kunjung hormat sempena Aidilfitri kepada Datuk Bandar Kuala Lumpur ke-10 pada 11 Julai 2014 bertempat di Jabat Datuk Bandar Kuala Lumpur. Kunjung hormat tersebut diketuai oleh Presiden Ikatan yang berbahagia Datuk Haji Mahdi bin Cingah dengan disertai semua AJK Ikatan sesi 2014 dan 2016. Tujuan lain kunjung hormat tersebut adalah untuk memperkenalkan barisan AJK Ikatan baru.
Perjumpaan selama 30 minit ini memberi semangat kepada AJK Ikatan apabila Datuk Bandar Kuala Lumpur Tan Sri Ahmad Faisal Tahir memberikan sokongan padu kepada AJK untuk terus proaktif dalam menggerakkan persatuan, dan beliau juga berharap supaya ikatan kekal menjadi wadah para pegawai membina networking, bertukar pandangan, mendapatkan input idea dan idea baru. Dan di kesempatan itu juga, AJK Ikatan mewakili ahli ikatan meraihkan hari lahir yang berbagai Tan Sri Ahmad Faisal bin Talib dan menyampaikan sedikit cenderahati itu selai jubah sebagai tanda kenangan. Seterusnya, program kedua adalah Majlis Makan Malam Ikatan Mesra 2014 yang telah diadakan pada 28 Ogos 2014 di Kanopi Taman Botani Perdana Kuala Lumpur bermula jam 8.30 malam. Objektif majlis ini diadakan adalah untuk mengeratkan ikatan persaudaraan sesama ahli ikatan dalam suasana menyambut Aidilfitri, dan para tetamu dihidangkan dengan pelbagai menu hidangan yang sesuai dengan sambutan hari raya. Tidak ketinggalan acara dimeriahkan dengan acara sampingan beserta hadiah yang menarik selain acara jemputan petua. Seramai 350 orang ahli telah hadir. Seterusnya, ikatan menganjurkan lawatan kerja dan program jalinan mesra ke Bandaraya Berkembar Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah pada 4 hingga 6 September 2014. Program ini diadakan bertujuan untuk mengeratkan lagi kerjasama dan persefahaman antara pegawai DBKL dengan pegawai Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah sejajar dengan termeterainya Memorandum Persefahaman Bandaraya Berkembar pada 15 April 1989. Beberapa aktiviti bersama MBMB telah dijalankan seperti kejohanan persahabatan dan bowling, taklimat MBMB dan majlis makan malam bersama Datuk Bandar Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah. Seterusnya, program keempat adalah Majlis Citra Karisma tahun 2013 yang telah diadakan pada 14 Oktober 2014 bertempat di Dewan Galeri Perpustakaan Kuala Lumpur pada jam 11 pagi. Program ini merupakan acara tahunan untuk meraihkan kecemerlangan anak-anak ahli ikatan yang berjaya mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan seperti UPSR, SPM, PT3, STPM dan peringkat ijazah pertama universiti pada tahun 2013. Penerima dan juga kita raikan penerima darjah kebesaran bintang dan pingat pada tahun 2014 dan anugerah perkhidmatan cemerlang 2013. Seramai 24 orang anak ahli ikatan diraikan dan menerima sumbangan insentif daripada ikatan. 12 orang anak ahli ikatan 12 orang ahli ikatan mendapat pengiktirafan darjah kebesaran bintang dan pingat wilayah persekutuan, dan 49 orang diraikan bagi mereka yang mendapat anugerah khidmat cemerlang. Majlis disempurnakan oleh bagi Datuk Bandar. Seterusnya, Majlis Korban Ikatan Sempena Aidiladha 2014 yang telah diadakan pada 8 Oktober di dataran DBKL jam 4 petang yang disempurnakan oleh Datuk Bandar Kuala Lumpur. Di dalam majlis tersebut, sebanyak 7 ekor lembu telah dikorbankan dan dagingnya telah diagihkan kepada para kakitangan DBKL yang telah dikelampasi kurang berkemampuan. Di samping itu, jamuan turut diadakan untuk menjamu kakitangan DBKL. Pada 25 hingga 29 Oktober 2014, ikatan telah menganjurkan juga lawatan kerja bersama Datuk Bandar ke Majlis Perbandaran Pulau Pinang. Lawatan ini diadakan untuk mengeratkan kerjasama dan hubungan dua hala antara DBKL dan Majlis Perbandaran Pulau Pinang. Program turut disertai oleh Datuk Bandar Kuala Lumpur bersama ahli-ahli ikatan yang lain. Terdapat juga aktiviti santai yang dijalankan ketika itu, iaitu perlawanan bowling. Dan juga peserta ataupun ahli juga berpeluang untuk mendapat pendedahan mengenai pengurusan Taman Botani dan bangunan warisan oleh MPPP. Selain daripada lawatan dan program sosial ikatan, ikatan juga telah melaksanakan khusus penjenamaan imej ABC atau Attitude, Behavior and Communication kerjasama dengan Institut Latihan Dewan Bandar Kuala Lumpur sebanyak 2 siri, iaitu siri pertama pada 24 November hingga 25 November 2014 dan diikuti dengan 2 hingga 8 Disember 2014.
Kursus berkenaan diadakan di Hotel Vistana Kuala Lumpur dan tujuannya adalah untuk memberi pendedahan mengenai penggunaan elemen image ABC sebagai penjenamaan diri. Pada tahun 2015, sebanyak 7 program telah dilaksanakan juga, iaitu yang pertama adalah misi bantuan bencana banjir di Manik Murai Kelantan Darul Naim pada 8 Januari hingga 10 Januari 2015. Bantuan ini dijalankan selama 3 hari bermula 8 Januari hingga 10 Januari seperti saya maklumkan tadi, dan sumbangan yang diberikan oleh pihak ikatan terdiri daripada barangan keperluan harian seperti makanan kering, pakaian, selimut dan lampu suluh. Seramai 20 orang ahli ikatan telah minta misi ini atas dasar keprihatinan dan kemanusiaan. Seterusnya, satu lawatan sambil belajar ke Melbourne telah diadakan bagi tujuan mempelajari bagaimana pembangunan bandaraya Melbourne mampu menjadi sebagai sebuah bandaraya terbaik untuk diduduki. Lawatan tersebut diadakan pada 22 Mac hingga 26 Mac 2015. Delegasi ini telah diwakili seramai 32 orang ahli ikatan yang diketuai oleh yang berbahagia Datuk Haji Mahathir bin Cik Ngah. Siri lawatan dimulakan dengan sesi lawatan sambil belajar ke Melbourne Town Hall di mana rombongan delegasi ikatan diberikan taklimat yang betul. Kewangan ikatan untuk tahun 2014 dan 2015. Untuk makluman yang bagi Datuk, tuan-tuan dan puan-puan, nyata kewangan ikatan ini telah diperiksa oleh pemeriksa kerja ikatan dan telah disahkan. Jadi untuk tujuan pembentangan, saya akan cuba ringkaskan berkenaan dengan nyata kewangan supaya memberi gambaran yang lebih senang difahami dan juga lebih jelas dan juga lebih sederhana tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kita ikutkan, kalau kita nak, saya nak bentang keseluruhan yang ada kewangan seperti buku edar yang saya edarkan, mungkin orang kita semua saya tantang lah. Dan saya cuba rentaskan di mana fakta yang penting untuk kita lihat sama. Okay. Tuan-tuan dan puan-puan, bagi tujuan pembentangan, saya cepat comparison lah di antara 2012, 2014 dan juga 2015. Jadi untuk nyata kewangan ni, bagi persatuan yang mempunyai pendapatan yang kurang daripada 5 juta ni, jadi kita, perkara yang paling penting untuk kita tengok sama adalah berkenaan dengan baki duit kita di dalam bank ataupun